Okay, kita nak tunjukkan cara nak trim, lepas tu kita nak break apart supaya kita boleh color jadi dua color. Okay, mula kita ada katakan ada ni outline tak ada, objek warna hitam. Kita nak potong dengan apa, satu bentuk lah. Katakan kita buat line lah sini. Ni dengan bezier buat satu bentuk macam gini lah. Katakan warna biru lah. Warna biru dan 10. Okay, kalau tak cukup besar, kita klik sini outline pen. Klik dah 20, 25. Okay. Sekarang ni outline. Kalau kita ni shaping ni kan, kalau kita terus trim tak boleh pasal dia line. Apa yang kita perlu buat ialah line ni kita convert jadi objek dulu. Sekarang kita tengok simple wireframe, nampak dia halus sebenarnya, sebab tu dia tak boleh trim. Okay. Kita line ni kita convert jadi objek dulu. Objek, convert outline to objek. Baru dia jadi objek. View, tengok simple wireframe, nampak baru dia tebal objek. Okay, sekarang baru kita trim lah. Okay, trim. Okay. Sekarang yang objek ni yang kita dah trim, dia satu objek yang bercantum. Kalau kita nak ni, color dua color tak boleh, sebab dia ikut kalau orange dia ikut orange. Jadi kita ni objek break curve apart. Break curve apart dia terpisah dua. Bila dah terpisah dua, dia boleh colorkan lah, satu color hitam ke, satu color orange. Okay. Okay, sekarang katakan kita nak apa, bawa dia betul-betul center ke page ni, center kat kita punya page. Kita group dulu lah, select dulu ni group, ni group. Ni group. Kalau nak ungroup sini ungroup. Okay, kita dah group kan, dah group, kita tekan P, tekan kat keyboard, tekan huruf P. P. Okay, kalau nak besarkan sikit ke, nak kecilkan sikit ke, tekan, sambil tekan shift, tarik. Jadi dia masih center lagi. Okay, siap.